Berdua mah, kata gue. Ini yang dikasih ya. Iyalah nih deh. Iyalah. Minggu depan nanti. Single. Oke, bantu bantu mulai. Semua lo. Jok sah macam tu edar sih deh. Di teater lo. Ucah macam 30 kalis tu enti parisitnya na aditun. Nanti. Ani alangan ni sih edar. Iya mana deh. Di teater lo, ucah macam 30 kalis tu enti parisitnya na aditun. Nanti. Ani alangan ni sih edar. Ibu mana biar? Ani baru. Ia mana?